La Juan. Chula. Straight up. Oh, one. No, one free. 2-3. Wow. 3 each. Oh, yeah. 3-4. Good. 4 each. Oh, yeah. 5-4. 4-6. Oh, yeah. 4-7. Good serve. 7-5. 7-6. Ayo, 6-8. Ayo, 不要自己打 6-9. 9-7. 9-7. 9-8. Good shot. 9-8. 9-0. 9-0. 10-9. 哎呀 10 each. 哎呀 shit. 看起来 11 each. 哎呀 11 12. 丢